Zu dah basuh dah, bersih-bersih ayam ni. Insya Allah hari ini Zu akan masak nasi ayam untuk makan tengah hari. Langkah yang pertama, Zu masak air dahulu. Bila hampir mendidih, Zu masukkan ayam. Bismillahirrahmanirrahim. Kita rebus dulu ayam ini. Zu suka rebus separuh masak sebab nanti Zu akan goreng. Tanduk binatang yang tidak disembelih kita buat jadi tambah luya. Luya apa ni? Luya? Luya apa saya? Dah separuh masak, Zu nak toskan dahulu. Nanti kuahnya tu kita buat sup, ayam tu kita goreng. InsyaAllah. Letak margarin sedikit. Bismillahirrahmanirrahim. Untuk masak nasi, campurkan sedikit minyak. Okey, dah panas tu. Bismillahirrahmanirrahim. Zu akan tumis bawang merah dan juga halia yang telah Zu blender. Nak potong pun boleh, bismillah. Tapi Zu suka blender lah. Bismillah. Kulit kayu manis, pelaga, cengkeh, bunga lawang. Okey, kalau kita nak masukkan daun pandan, boleh masukkan dalam tumisan ini ataupun masukkan dalam nasi yang masa kita masak tu. Zu suka basuh dahulu daun pandan tu, kemudian masukkan dalam beras tu. Zu jarang masukkan dalam tumis. Zu akan masukkan dalam beras sebab aroma pandan tu akan kuat lagi kalau masuk direct sana. Okay, ini bahan tumis untuk nasi ayam dah siap. Zu akan masukkan dalam beras yang telah Zu basuh bersih. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian Zu akan masukkan air rebusan ayam ini ke dalam beras yang telah Zu basuh dan telah Zu masukkan rempah tadi. Dah masukkan air rebusan ayam tu, Zu masukkan garam, bismillah. Sedikit gula, bismillah. Kemudian Zu masukkan daun pandan yang telah dibasuh bersih diikat ke dalam beras ni. Bismillah. Kita kacau sikit, kasih sebati. Ada orang masukkan pewarna kuning tapi Zu tak suka. Zu suka asli warnanya. Cantik je, putih-putih kuning macam tu. InsyaAllah. Sekarang Zu akan masak atas dapur elektrik. Bismillahirrahmanirrahim. Dah mendidih. Asap kelong. Bismillah. Zu nak, Zu kalau masak nasi putih, Zu tak suka kacau. Tapi kalau masak nasi selain daripada nasi putih tu, biryani ke, nasi minyak ke, nasi ayam ke, Zu kacau sedikit supaya bahagian bawah itu terkena semua rencah tadi. Jadi rasanya sekata lah dan sedap lah, insyaAllah. Okay, Zu tenggelamkan daun pandan. Tutup lagi, masak sehingga kering. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nasi ayam untuk makan tengah hari dah siap. Ini menu makan tengah hari. Sambil-sambil Zu masak nasi ayam ni, sebenarnya Zu sedang masak nasi biryani, nasi Arab, nasi kukus dan nasi putih untuk jualan di gerai Zu. Sila datang ya ke gerai Zu, buka jam 12 tengah hari. Lokasinya hanyalah di depan Masjid Jamek Pengadan Baru, sebelah dengan jalan nak masuk ke masjid tu. InsyaAllah. Gerai kuning kecil je. Dia ada tulis biryani Zu. Alhamdulillah dah siap. Okey, panaskan minyak. Bismillah. Zu tumis bawang merah, bawang putih, halia, cengkeh, kulit kayu manis, pelaga dan juga bunga lawang untuk masak sup nasi ayam. Zu akan tumis kekuningan dahulu. Nak masuk satu-satu pun boleh. Bawang merah dulu, halia dulu, bawang putih dulu ke. Zu
Pakai sekali je, mudah. Tumis sehingga naik bau dan bertukar warnanya sedikit. Okey, zunat kekuningan macam ini sahaja. Kalau nak lebih gelap, boleh goreng lama lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Masukkan ke dalam air sup tadi, air rebusan ayam tu. Okey, Zu akan tambah air sebab kuah rebusan ayam tadi dah kurang. Separuhnya Zu guna untuk masak nasi. Bismillah. Okey. Alhamdulillah, kemudian Zu akan tambah garam. Bismillah. Dan sedikit gula. Bismillah. Okey, kemudian Zu akan masaknya sehingga mendidih. Mendidih tu nanti Zu akan masukkan daun sup. Ayam ni Zu dah toskan, dah kering tak ada air dah. Sekarang Zu akan masukkan sedikit sahaja garam. Sedikit sahaja gula. Zu akan masukkan sedikit kicap untuk color gelap dan sedap. Okey. Kemudian Zu akan macam ni aja. Gaul. Gaul sebati ayam ni. Salutkan dengan bahan-bahan yang kita letak tadi. Ayam yang Zu salut dengan kicap ni kan, Zu suka masukkan sedikit tepung supaya bahan-bahan ni lekat di ayam tu. Zu akan masukkan gandum biasanya. Tapi Zu baru beli malam tadi kan gandum tu. Jadi Zu tak nak guna lagi untuk masak gandum tu. Zu guna bahan yang telah Zu buka plastiknya, iaitu tepung jagung. Semuanya boleh. Kalau dah buka tepung beras boleh letak. Tepung jagung, gandum, ikut sukalah. Okey, kemudian Zu ratakan saja. Ratakan supaya bahan-bahan tu bercampur, bersalut. Sedikit je ya letak tepung ni, tak nak banyak. Sebab kita tak nak rasa tepung tu. Sewaktu dah siap goreng tu, tak nak rasa tepung tu. Kita cuma mahu dia kicap ni lekat di ayam ni. Dan sedap lah. Okey, ratakan. Nanti kita goreng dalam minyak yang penuh. Alhamdulillah, sekarang ni Zu sedang goreng ayam yang diperap dengan kicap tu untuk nasi ayam. Itu ayam tu Zu dah balik dah. Cantiknya color dia kan. Okey, ni dah masak ni Zu nak angkat. Alhamdulillah, sup Zu dah masak. Last Zu akan masukkan daun sup. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Okey, dah masuk daun sup kan? Terus tutup api.